Kalau macam Frankies, dia kotak. Melekat. Hey guys, welcome back to Yasmin Aisyah channel. So hari ni Yas nak tunjukkan collection lipstick Yas versi nude lipstick. Untuk korang yang tak tahu, Yas sangat suka pakai lipstick secara ombre, which is gabungan nude lipstick dan lipstick yang lain. So untuk menjayakan ombre lips ni, Yas kena ada banyak nude lipstick. So itulah hari ni Yas akan tunjukkan korang collection Yas. So ni antara nude lipstick yang Yas ada. So Yas akan pakaikan satu-satu untuk korang. Okay, enjoy. Untuk lipstick yang pertama Yas nak tunjukkan adalah lipstick daripada Elianto. Ini lipstick lama Yas, antara lipstick nude yang favourite Yas. Tengok eh, dia dah pendek dan Yas tak purchase lagi yang baru. Faktor yang pertama adalah waktu Yas student, Yas suka sangat pakai lipstick ni. Lepas tu Yas dah pindah, Elianto ni dah jauh dengan Yas. Bila Yas nak purchase sama ada dekat kedai ataupun dekat web, selalu habis warna ni. So Yas fikir Yas perlu tukar lipstick lain yang lebih mudah untuk cari, dan Yas nak cari yang sama colour dengan ni. So Yas akan swatch kat sini. Nampak tak colour dia? Dia nude, dia tak terlalu brown dan tidak terlalu pinkish. Just nice for me. Okay, sekarang Yas akan pakai dekat bibi Yas. Okay, kalau korang tengok kat sini, warna dia agak pale. Macam yang Yas cakap sebelum ni, Yas sangat suka ombre lip. So, ni adalah base yang sesuai untuk buat ombre. Untuk korang yang tak nak buat ombre lips, korang boleh pakai lipstick ni dengan heavy makeup. So, dia akan match. Okay, untuk my next lipstick ni, dia seakan-akan warna Elianto ni. Lipstick daripada 4 color, nombor 08 Fuzzy Wuzzy. Ni pun dah nak pendek dah. Okay, swatch kat sini. Okay, dia seakan-akan, dia tak sebiji yang macam Elianto ni. Elianto ni dia macam brown tone lebih sikit, but this one dia macam ada pinkish undertone sikit. Macam tu. Cuci dulu lipstick ni. Pada Yas, warna ni dia sangat sesuai untuk kita pakai daily. Tak kisah korang pakai makeup heavy ke tak, dia macam sesuai. Untuk korang yang tak suka lipstick yang terlalu pop out, yang ni sesuai, okay? Murah pun murah, boleh beli dekat Lazada. My next lipstick will be sama juga, 4 color, okay, this one. Ini adalah kod 12, kod 12, Chestnut. Okay, swatch. Dia pale. Pale compare dengan warna lain. Kalau korang tengok kat sini, memang warna dia memang nude. Tapi dia tak terlalu pale sangat. Dia macam skin tone Yas pun ada, kan? Macam Yas pakai foundation dekat situ. Tengok. Kan? Okay. Untuk lipstick ni, pada Yas sesuai kalau kita makeup heavy. Dia macam ala-ala jello macam tu kan. Makeup heavy and tan sikit. Lepas tu pakai lipstick ni. Memang sesuai. Okay, so for my next lipstick daripada Maybelline. Ni adalah kod Clay Crush 656. Also my favourite lipstick. Ni dah beberapa kali dah Yas purchase. Okay, swatch. Dia seakan-akan juga yang colour nombor ni. Yang 4 color 08 this one. So dia lebih kurang. Okay, warna ni pada Yas sesuai untuk kita daily. Tak kisah makeup apa. Kalau korang sukakan natural yang tak terlalu bold, this one boleh jadi dalam list korang. My next lipstick also daripada Maybelline. Just a teaser.
Okay, colour dia agak lain daripada lipstick Yas. Sebab dia ada macam pink tone swatch kat sini. Nampak tak? Dia ada pink tone. So, kalau korang yang kulit yang cerah, sesuai pakai ni. Macam Yas, Yas lebih suka kalau ada brownish tone macam ni. Yang ni dah masuk dalam pinkish tone. Dia nude tapi dia pinkish. Untuk pinkish yang macam ni, kalau korang berkulit cerah, korang boleh pakaikan lipstick ni untuk daily look. Dia macam 90s punya tahun. 80s pun boleh juga kot. Yang colour, zaman-zaman colour blonde, pakai baju pink, lipstick pink. Macam ni, nude dia. Very nice. Tapi untuk yang macam Yas, kulit Melayu, kurang sikit sesuai untuk pink macam ni. Yas lebih prefer undertone dia ada brown, bukan pink. Okay, so for my night lipstick, also daripada Maybelline, Thriller Nude. Okay, colour dia agak pekat sikit. Dia masih dalam nude colour, tapi dia colour yang agak pekat sikit. Boleh swatch sini. Okay, nampak? Dia pekat sikit. Untuk Yas pakai lipstick ni, kalau tak nak nampak sangat dia punya warna, Yas hanya pakai macam ni. Dab-dab. Kadang orang tanya tau, kenapa Yas pakai dab-dab? Inilah sebab dia. Kita tak nak warna dia terlalu intense and nak nampak natural. Okay. Nampak duit kan? Ini kalau pakai pekat sikit. Untuk warna nude yang pekat macam ni, selalunya Yas akan pakaikan secara ombre, which is Yas akan pakaikan yang mana brownish tone ni untuk base dia dan pakai warna macam ni dan warna ini untuk bahagian dalam. Dan dia akan jadikan ombre lips, nude ombre lips yang sangat cantik. Untuk lipstick Yas yang seterusnya adalah jenis liquid lipstick daripada Maybelline. Mungkin korang yang pernah tengok video Yas sebelum ni, Yas ada tunjukkan barang yang Yas regret beli. Ini adalah salah satu daripadanya sebab colour dia pale sangat. Okay, ni colour dia nampak very very pale and very very nude. Swatch kat sini kan. Nampak? Dia pale tapi dia ada pink undertone. So, kalau korang macam pakai lipstick ni tak nak terlalu nampak sangat, korang boleh buat macam Yas ni. Just that. And dadakkan macam ni sahaja. Okay. Korang boleh nampak warna dia pale. Yang ni kalau korang tan skin, kan kulit-kulit gelap, so matang, sesuai pakai ni and buat heavy makeup memang nampak cantik. Jujur cakap lipstick ni memang tahan lama. Kalau korang beli Maybelline Ink ni, Matte Ink ni memang tahan lama. Tapi Yas korang suka warna ni, Yas ada banyak warna lagi yang Yas akan tunjuk. Yas akan tunjuk ke korang kalau korang pakai, kalau Yas pakai full, kenapa Yas tak suka bila Yas pakai full dia buruk. Korang tengok eh. Okay, warna ni sangat-sangat pale. Nampak? Untuk Loyalist 05, so pada korang yang kalau macam tan skin, korang boleh pakai macam ni. And salah satu sebab lagi Yas tak suka sebab dia tacky tu eh. Nampak? Kalau korang macam flying kiss, nampak tak? Melekat. Okay. So, no. Yas tak suka sangat. Tapi, untuk korang yang sukakan matte lipstick yang tahan lama, and yeah, korang boleh cuba ni. Next lipstick, also daripada Maybelline, also ink, matte ink. Ini adalah nombor 10, Dreamer. Colour dia agak pinkish. Dia tak sepil tadi, dia agak pinkish. Okay, kategori pink. Yas tanggalkan dulu lipstick sebelum ni. Susah nak tanggal. Antara lipstick yang susah nak tanggal.
renyah lah kalau korang nak solat ke apa. So tak disyorkan. Base glove. So sama juga macam lipstick sebelum ni. Kalau korang tak nak pakai beria sangat, so korang dot je macam ni. Okay, just dot je. So that colour dia tak terlalu intense. Okay, just nice. Dia macam, yeah. Tapi dia macam just cakap lady tacky. Formula dia agak tacky. So kalau nak cakap-cakap tiba-tiba melekat macam tu. So macam uff. Dia macam ada purplish sikit pun ada. Perasan tak? Dia macam pink but dia macam ada pink purple undertone. Okay, so sekarang Yas akan pakai full. Ada purple sikit. Untuk warna yang pale-pale macam ni, okay, macam orang macam Yas ni, bila pakai, dia akan wash out Yas punya muka, automatic muka Yas sebab gelap. Nampak tak? Kurang sesuai kan? Tapi kalau Yas ombre kena dengan colour lain mungkin boleh. Tapi sebab formula ni dia agak tacky, kadang-kadang lipstick lain dia tak boleh blend dengan yang matte ink ni. Okay, next. Also daripada matte ink Maybelline. Colour dia, dia tak terlalu nude. Tapi dia pinkish sikit. Kategori nude lagi. Okay. Okay, Yas akan padam dulu. Dia agak, tengok eh, sikit je yang keluar. Lepas tu Yas tak suka sangat lipstick ni. Bagus untuk korang yang nak macam tahan lama, beginner ke kan. Tapi untuk orang yang nak cepat, nak pergi solat, this not the lipstick for you. Okay, dan dia keluar macam ni, sebut-sebut macam ni. Okay, untuk lipstick yang ni kan dia macam pinky sikit. So kalau nak nude, pakai macam Yas aja, dotkan sahaja. Okay, dotkan sikit sahaja. Dan dot. Okay, dia jadi macam korang punya nude lipstick. Untuk lipstick ni, Yas tak nak pakai full macam tu. Sebab kalau pakai full, dia jadi macam pinkish. Sebab aim Yas hari ni adalah untuk showkan korang nude lipstick. So, this is the nude lipstick. Okay, my next nude lipstick adalah daripada Dose. Colour dia macam ni. Okay. Cantik kan? Colour dia memang cantik. Tapi Yas macam Yas cakap, Yas tak suka tau undertone dia ada pinkish. Tak sesuai untuk kulit Yas yang, kulit Yas ni jenis warm tone. So bila pakai lipstick yang ada cool tone macam pink ni, automatic kulit Yas wash out dan dia nampak gelap. Warna dia agak menarik. Nude dia colour dia memang menarik. Cuma Yas kurang suka pada liquid lipstick ni sebab ni lah tacky. Sama je. So ya, Yas kan memang kurang pakai lah. Tapi warna cantik. So my next lipstick daripada Huda Beauty. Ini adalah code Mogul. Okay, dia pekat sikit. Tapi masih lagi dalam kategori nude. Okay, ni dia memang liquid lipstick tapi dia tak tacky macam yang lain dan dia sangat lembap. Sangat lembap dan bau dia pun bau coconut and dia ada mint. Bila korang pakai ni, rasa macam very fresh. Okay, my last lipstick. Okay, sebenarnya dia bukan lipstick lah. Dia lip gloss. Dia daripada Tarte.
Yang sebenarnya tak tahu dia ni kod berapa. OG31 kod. Okay. Yang suka tengok orang macam Taiwan ke pakai lip gloss. Pakai lip gloss sampai cantik eh. Warna dia very nude. Pakai dia saja pun boleh. Nak pakai dengan lipstick lain pun boleh. Lepas tu pakai lip gloss ni. Sangat cantik, sangat natural, sangat nude. Cuma kalau korang muka yang oily, jangan pakai lip gloss. Sebab nanti semua ni berminyak. Nampak berminyak, tak cantik kan. Okay, ni semua adalah yang Yas tunjuk tadi. Yang ni adalah nude lipstick yang ada brownish undertone. Dan ini adalah nude lipstick yang ada pinkish undertone. So Yas suka ombrekan mereka-mereka ini. Yang ni sebagai base. Dan ini yang colour-colour agak pekat ni, Yas akan pakaikan bahagian dalam. So that's it, semua collection nude lipstick Yas. Semua kot, rasanya tak ada tercecil. Dan apa banyak lipstick ni, lipstick mana paling korang suka. Dan kalau korang ada favourite nude lipstick, komen dekat bawah supaya Yas tahu dan Yas boleh beli dan mencuba. Okay korang, thank you so much for watching. Jangan lupa like video ni, subscribe pada yang belum subscribe lagi, dan juga komen di bawah. Bye, thank you for watching.